itu yang nabi bagihin besok bagainya semaraknya kebangkitan Islam daripada bangsa-bangsa sebelah timur ini dan kitalah antara salah satunya bangsa Melayu yang bercampur-campur berbagai-bagai bangsa macam kita ni sebagai koleksi semua bangsa Muslim di dunia yang berada dengan orang Melayu. Muka jauh ada, muka Cina ada, muka Turki ada, muka Arab ada, muka Bengali ada. Muka apa yang tak ada kata Banyak, bukan, bukan kita bukan claim eh. Banyak bangsa ulama-ulama kata kebangkitan akhir zaman tu memang daripada antaranya, antaranya adalah belah-belah kita ni tuan Sinan. Akan mulakan dengan kita mengenal Masjid Al-Aqsa. Kan? Right? Mengenal Masjid Al-Aqsa. Jadi, kakak uh, kak, nampak tak? Kita boleh tengok video nanti kalau di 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 fokus ya. jadi minta yang buatkan apa gambar tu fokuskan nantilah dekat mana yang kita nak tengok kita belajar ni ya. okay. jadi uh, Al-Aqsa ni macam mana telah kita belajar pada hadis-hadis yang lepas kan dia asas pembinaan dia dibangunkan oleh Nabi Ibrahim alaihi salam Nabi Ibrahim meletakkan batu asas Masjidil Haram Kemudian 40 tahun selepas itu batu asas kepada Masjid Al-Aqsa. Okay. Jadi Masjid Al-Aqsa ni dia dulu merupakan kiblat untuk solat. Jadi kalau sembahyang menghadapnya Masjid Al-Aqsa. Adapun Kaabah kiblat uh, tempat untuk ibadah haji. Kan? Okay? Jadi sampailah zaman Nabi kita Muhammad SAW ketika Nabi berhijrah daripada Mekah ke Madinah sampai di Madinah tahun kedua hijrah turun ayat fawalli wajhaka syatral masjidil haram maka palinglah kan kamu untuk solat juga ke masjid haram jadi waktu tu nabi tengah uh, maknanya solat asar naik rakaat yang ketiga eh. untuk mudah faham Mekah Mekah ni nak mudah faham eh Mekah ni macam Kuala Lumpur ataupun lembah Kelang kita ni okey Madinah ni macam Kedah untuk kita mudah faham eh kita boleh visualkan Palestin ni ataupun Jerusalem macam Bangkok, Bangkok. Jadi kalau Nabi berada di Madinah, Nabi solat menghadap ke Baitul Maqdis, maknanya menghadap ke utara lah belah atas. Jadi ketika turun fawalli wajhaka syatran Masjid Haram, maka Nabi pun pusing dia 180 darjah ke belakang. Ha dia boleh boleh gambarkan eh. Makanan macam macam Kuala Lumpur ni, Mekah ni adalah macam Kuala Lumpur ni, Madinah, Mekah adalah macam Kedah. Batu Makdir tu macam bengkok. Jadi bermula menghadap ke atas lah. Maka turun untuk menghadap ke arah Kaabah tu. Okey. Jadi dikenali Masjid Aqsa ni sebagai Ula Qiblatain okay, Thani Masjidain. Ula Qiblatain maksudnya dia adalah kiblat yang pertama di antara dua kiblat dan Thani Masjidain iaitu masjid yang kedua dalam sejarah manusia. Dan, dan kemudian ketika peristiwa Isra dan Mi'raj Allah Subhanahu wa taala sebut subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladzi barakna haula ma suci Allah yang telah mengisrakkan hambanya pada waktu malam daripada Masjid Haram ke Masjid Aqsa yang kami berkati sekelilingnya. Jadi nak senang faham, Mekah tadi macam? Macam? Kuala Lumpur ni ya. Eh? Madinah ni macam? Nak senang faham. Macam Kedah tu ya. Eh? Jadi Masjid Aqsa macam? Bangkok. Jadi peristiwa Israq Meraj daripada Mekah naik ke atas, naik ke utara. Sebab tu Nabi ditunjukkan di sini tempat akan bakal berhijrah naik atas lagi kan nabi ditunjukkan makam uh, nabi Musa alaihi salam dan nabi pun sampai ke ke masjid masjid Aqsa okey jadi pada hari ini kita nak kenal masjid Aqsa kan? Eh? tak kenal masjid Aqsa dan apa yang ada dalam masjid Aqsa ha, jadi mana yang yang boleh nampak depan nampaklah kalau yang tak boleh dekat tak tengok dekat video tu layak okey masjid Aqsa ni okey dia punya keruasan lebih kurang lebih kurang dalam 36 meka begitu okey so jadi maknanya dekat dia tu ada lima buah masjid dua atas tanah tiga bawah tanah dua atas tanah ni masjid sini dipanggil masjid kibli okey dan yang tengah-tengah ni dipanggil dome of rock ataupun masjid kubah masjid kubah eh masjid kubah emas okey jadi ketika Uh, Khalifah Islam daripada Umayyah bernama Khalifah Abdul Malik bin Marwan. Dia mengumpulkan maknanya sumbangan dan cukai daripada penduduk Mesir untuk bangunkan sekitar Masjid Aqsa termasuk membangunkan Masjid Dome of Rock ni. Dome of Rock ni maksudnya uh, apa nama uh, apa Masjid Kubah Emas ni. Dekat sini terletaknya uh, batu tergantung kelegenda okay, ataupun kisah batu tergantung. Di sini terletaknya, di bawah ni ya ha, Jadi maknanya dibangunkan Kemudian setelah dibangunkan komplek Batu Makdis ni Dengan cantik sekali pada zaman Khalifah Abdul Malik bin Marwan Jadi arkitek-arkitek, engineer-engineer, pekerja-pekerja ni Semua dah dapat upah sebagainya Ada lagi baki upah Jadi dia pun jumpa Khalifah, dia kata Khalifah, emas ni, upah ni ada lagi Jadi kami nak serahkan balik lah Maka Khalifah kata apa? Oh, tak apa, tak apa. Sebab kamu dapat bangunkan kawasan yang sangat cantik. Emas ni bahagi-bahagikan bahagi lah. Bahagi-bahagikan untuk, untuk semua yang terlibat. Maka semua bermusyarat, semua tak ambil sikit pun daripada baki itu. Mereka leburkan emas dan letakkan dekat Doom of Rock ni. Ataupun kubah emas ni. Ha? Kan? Jadi ketika orang Nasrani ataupun orang Kristian tengok ah uh, maknanya kita ada kubah emas dia bangunkan satu gereja dekat depan sini ada ada warna emas juga kan ah uh, maknanya dia dia letakkan kubah warna emas tapi mana orang Islam memulakan kubah berwarna emas yang berada di sini okey jadi ada dua atas tanah tiga bawah tanah dua atas tanah iaitu masjid kibli kita panggil kemudian dia masjid uh, kubah uh, kubah berwarna emas ya okey Tiga bawah tanah Kita tengok sebelah kiri sekali Sebelah kiri sekali sini Dia panggil Masjid Marwani Kenapa Masjid Marwani sebenar mengambil Nama uh, Iaitu uh, Apa nama Abdul Malik bin Marwan Kan Iaitu uh, Orang yang membangunkan Komplek ni Mana membangunkan uh, Balik komplek ni semula Okay Apa yang ada di sini Dekat sini ni Ada uh, Biliknya Nabi uh, Biliknya Saidatina Maryam. Ujung sini Okay, jadi keluarga Imran, kan ada surah Ali Imran. Ali Imran itu maksudnya keluarga, keluarga, surah keluarga Imran. Keluarga Imran ini bernazar. Isterinya mengandung di bernazar. Kalau andai kata dapat anak lelaki, anak ni akan diwakafkan jaga Masjid Aqsa. Tiba-tiba lahir anaknya perempuan. Kan? Anaknya perempuan, maka diberikan kepada Nabi Zakaria. Nabi Zakaria, wahai Zakaria, tolong jagalah anak ini. Maka anak ini membesar, eh, kan, membesar di bagi nama Maryam, eh, kan, mana membesar. Kemudian tugas Siti Maryam ni dia akan dia akan dia akan bersihkan khidmat sekitar Masjid Masjid Aqsa ni. Dia akan dia akan bersihkan, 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 bersihkan. Maka pagi-pagi Nabi Zakaria akan hantar makanan sarapan pagi, makan tengah hari, kan? Tapi setiap kali sampai satu tahap, setiap kali hantar makanan dah ada makanan mana dapat makanan kan ha? malaikat yang bagi turunkan dari langit sini ha? ini dari bilik biliknya Siti Siti uh, mananya Siti Maryam di sini ya okey di sini juga terdapat banyak bilik-bilik suluk suluk ni satu istilah untuk orang-orang sufi dia bersendirian berzikir bersendirian kaitan okay, tasbihan ya kita ni kalau ikut kajian psikologi Uh, umumnya dia ada dua bentuk watak satu dipanggil extrovert satu dipanggil introvert extrovert ni orang yang dapat tenaga dengan bersendirian bersendirian diam-diam dia lagi dapat tenaga lagi rasa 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 bertenaga kalau ramai-ramai dia jadi penat okay. extrovert ramai-ramai dia dapat tenaga sendirian dia jadi macam penat ha, dia macam tak bertenaga okey dalam bahasa arab dipanggil extrovert ni mun fatih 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 kata buka mun fatih kan kalau dia kata extrovert introvert ni dipanggil mun azil mun azil ni uzlah daripada uzlah mun azil uzlah eh? maknanya mu uzlah okey islam suruh kita explore diri kita dia tak suruh kita jadi diri kita semata-mata yang itu sebab itu ada amalan-amalan dalam Islam suruh kita jadi mun azil dan suruh jadi mun supaya kita lebih fleksibel. Contoh macam amalan yang munazil, orang introvert, contohnya apa? Disuruh, ada kita memang, disuruh kita bersendirian, duduk, berzikir sendiri, tak campur orang. Orang introvert akan senang boleh buat. Orang extrovert susah nak buat. Tapi disuruh kita explore benda tu Duduk dan dia malam-malam sembayang sendiri. Kan? Dan ada disuruh kita menjadi orang munfatih. Munfatih ni beramai-ramai. Contoh mana, sembayang berjemaah. Sampai Nabi kata, orang dekat masjid kena sembayang berjemaah. Contoh macam bangun uh, apa nama buka puasa maknanya anjurkan buka puasa kamu menganjurkan buka puasa pahala orang berpuasa yang makan tu di di kopi di salin dibagi kat kita tanpa mengurangkan pahala orang tu maknanya beramai ramai jadi kita sudah explore dua-dua tu jadi maknanya di sini duduk dia ada bilik-bilik untuk orang sufi ataupun orang-orang yang uh, maknanya untuk beruzlah duduk zikir kan eh? berselip sini okey Kemudian masjid kedua bawah tanah dipanggil masjid Qadim. Masjid Qadim ni di sini bawah sini dia ada pertama sekali dia ada telaga telaga minyak zaitun. Dulu nak menyalakan menyalakan lampu ni pakai minyak tau. Tidak orang wakafkan minyak. Telaganya berada di sini. Eh? Telaga minyak zaitun. Lepas tu di sini ada tiang daripada zaman Nabi Sulaiman alaihissalam. Eh? Nabi Sulaiman tu tarikhnya bila kalau timeline 950 tahun sebelum Masihi 950 tahun sebelum Masihi eh? okey. di sini juga yang saya sebut ada perpustakaan lama perpustakaan lama dekat selebih setengah juta kitab dan manuskrip yang berada di bawah ni, jadi dulu orang Yahudi pernah bakar Masjid Aqsa ni hangus, dia bukan nak bakar Masjid Aqsa, dia nak bakar perpustakaan yang berada di bawah ni kalau kita datang ke sana, imam dia percaya kat kita, dia suruh kita bawa balik. Maksudnya manuskrip tu selamatkan. Kan? Sebab memang Yahudi tu memang nak musnahkan sebenarnya. Banyak catatan-catatan dalam ni. Okay? dan masjid ketiga bawah tanah dipanggil masjid burak, Masjid burak ni tempat Nabi menambat burak, Jadi Nabi sampai daripada di sini, daripada daripada Mekah tu, sampai sini. Nabi tambat burak, Sebab tu di sini dipanggil masjid burak, Eh? Okay sini ni sini ni ini ini tempat uh, Yahudi yang angguk-angguk antuk kepala tu dia panggil Wailing Wall ataupun Western Wall sebab sini bahagian barat yang angguk-angguk kepala tu kan ha, dekat sini lah Yahudi dia dia baca kitab-kitab kitab dia macam macam kita kita tafsir lah saya kalau datang ke sana biasanya saya akan datang rapat kat sini saya tengok saya suka ambil gambar kan orang belajar kita Taurat tu ramai-ramai kan saya tengok mengantuk-ngantuk dia belajar kitab Taurat dia tu kan. Kita tak Taurat yang mengantuk saya kata eh sama macam kat masjid kita eh orang kuliah kan. Tidur-tidur dia -tidur -tidur tu eh? ha, ini, kan. Ah ha, sini kan. Okey. Ha, so jadi maknanya ha, uh, di sini yang tempat yang anggot angguk itulah ataupun wali wall tu bagi kita nampak tu eh. Okey. Jadi kita di sini pintu biasa kita masuk semua daripada sini biasanya. Kita masuk masuk-masuk kita boleh niat iktikaf dah. Sebab seluruh sini adalah ada masjid kawasan Masjid Al-Aqsa. Masuk ektikaf eh? Okey. Di sini ada makamnya Nabi Sulaiman AS. Makam Nabi Sulaiman di sini. Dan di sini juga ada penjara jin. Penjara jin eh. Saya tanya Imam Masjid Aqsa. Eh? Waktu Imam kursuskan saya sejarah Masjid Aqsa sini. Imam, ada lagi tak jin kat sini? Dia pegang tangan saya. Dia ajak saya jalan. Dia kata kau jangan tanya. Jalan, jalan, jalan terus. Jom-jom jalan. <laughs> Okey. Okey. Ketika Salahuddin Al-Ayubi dia dapat tawan balik Masjid Aqsa pada tahun 1187 Masihi. 1187 Masihi dia tutup satu pintu. Ni semua pintu-pintu Al-Aqsa ni ya. Pintu, pintu Al-Aqsa. Al Sini ada satu pintu dipanggil Babur Rahmah ataupun Masjid. Dia tutup satu pintu dan dia berijtihad pintu ini hanya akan dibuka ketika hampirnya kelahiran Imam Mahdi Dajjal dan Nabi Isa. Di sini ya. Eh? Dan pada tahun 2022 tahun lepas ulama Jerusalem sudah berijtihad untuk membuka pintu ni. Kan? Ha, tapi Yahudi tak bagi sebab yang bagian luar tu Yahudi tak bagi sini. Ni ni Bab Ar-Rahmah kat sini ada satu pintu. Kan? Ha, sebenarnya so, ha, jadi jadi sebelah sini sebelah timur Ha, jadi uh, Syam ataupun Syria di sini. Kan Nabi Isa itu diturunkan di Syam. Di Menara Putih, Menara Tul Banyak ulama kita berijtihad. Menara Menara Tul dan Menara Putih itu berada di Masjid Masjid Dimashq ataupun Masjid Damsyik. Di situ ada satu satu menara putih, di situ Nabi Isa akan turun. Kan? Dan di sana tu dia akan masuk ke sini lah. Ah ha, ke sini ya. Okey kita pergi dalam masjid Qibli. dalam masjid Qibli. eh orang yahudi nak supaya kita faham masjid aqsa hanya ini sahaja semata-mata supaya kalau diambil seluruh tanah ni kita tak rasa sensitif pun saya kata seluruh sini adalah masjid aqsa sini eh tu biar kita faham maknanya kalau kalau nak kata dia, dia nak highlight biar kita anggap sini saja masjid aqsa sini semua bukan tapi ini semua masjid aqsa eh? okey dalam masjid aqsa ni dekat ujung sebelah sini, mana sebelah kiri sekali di situ, dia ada di Masjid Omar. Masjid Omar ni dekat Jerusalem dia ada tiga. Kenapa ada Masjid Omar? Okey. Ketika uh, Abu Ubaidah Al-Jarrah dapat maknanya mengepung Baitul Maqdis ni, maka padri, patriark eh, dia kata antak utusan, dia kata jangan serang sebab Masjid Aqsa tanah wakaf Maka pergi panggil pemimpin nombor satu engkau datang. Aku ada benda aku nak bincang. Maka tu yang Sayyidina Umar datang daripada Madinah. Maknanya nak senang faham. Madinah mana tadi? Macam kedahan Naik ke atas eh. Naik ke atas. Sampai-sampai di sini. Padri serahkan kunci Baitul Maqdis kepada Sayyidina Umar. Jadi Baitul Maqdis bukan dirampas. Bukan kita orang oh Islam perang tak eh. Kan saya sebutkan dia tanah wakaf dia diserahkan oleh orang beriman syariat Nabi Isa kepada orang beriman syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia diserahkan. Dia bukan dirampas. Dia tanah wakaf. Dia diserahkan. Ha, jadi Sayyidina Umar waktu tu buka serban dia, buka jubah dia, bersihkan kawasan Masjid Aqsa ni dengan seluruh para sahabat dan mendirikan solat. Sebab tu di sini dipanggil Masjid Umar yang pertama. Masjid Omar yang pertama berada di sini, dibersihkan. Sebab orang Kristian, orang Nasrani tak ada kena mengena dengan Masjid Al-Aqsa. Dia, dia tak peduli pun. Yang berebut ni kita dengan Yahudi. Sebab Yahudi kata sini adalah tempelnya Sulaiman. Kan? Ha, jadi dia tu yang dia nak berebut nak ambil juga. Pada dia kuil, kuil Nabi Sulaiman pada dia tu. Ha. jadi dia nak ambil balik. Tapi ini tanah wakaf orang beriman. Soalannya apakah mereka itu beriman lagi ataupun tidak? Dan sebab itu dia tak berani nak nampas. Saya, saya pernah tanya Imam Masjid Aqsa, saya kata, Imam kan kau kata sampai Masjid Aqsa ni barakah sebab Allah sebut allazi barakna haulahu, kami berkati sekeliling dia. Tanah Masjid Aqsa ni berkat dan doa-doa maknanya mustajab. Ada doa must, doa ni mustajab kat mana-mana tempat pun. kan, kita doa kat Mekah ke, kita doa kat Jerusalem ke, kita doa kat Balakong ke, sama je eh ada tetap dia ada waktu mustajab dia okey tapi ada tengah setengah-setengah tempat yang Nabi sebut contoh macam dekat Hijr Ismail kan dekat Multazam dan Masjid aqsa ni secara umumnya sebab tanah tu berkat saya pernah sekali waktu tu uh, uh, Jerusalem kemarau dah dah 3 bulan tak turun hujan jadi jadi hari tu dah 3 bulan akhirnya kebetulan saya dekat sana uh, imam Masjid aqsa Mengisytiharkan untuk minta solat istisqa Solat minta hujan Solat istisqa eh? Solat lepas solat Jumaat Jumaat semua ramai-ramai solat istisqa Hati saya ni menyebut Hati saya menyebut tau Sebab kita kat Malaysia Kadang-kadang lama tak hujan Tapi kita ada awan tau Kita ada awan eh? Jadi maknanya mungkin minta hujan Kebetulan lama tak hujan Dan hujan tu turun Maknanya awan tu ada Sana awan tak ada Langit biru terus jadi hati saya ni menyebut. Jadi saya lepas solat uh, Masjid Aqsa dekat Masjid Kibri ni saya keluar. Saya, saya solat ke sekitar sini ni. Sekitar sini. Saya kata, eh, boleh ke nak hujan ni kan? Eh? Tak nampak awal langsung. Boleh ke nak hujan ni? Jadi imam pun didikan, Nanti solat istisqa. Di Panjang dia baca. Saya pun mayang. Tapi hati tu macam, boleh ke kan? Awan pun tak ada. Macam mana ni? Biru terus langit kan? Naik rakaat kedua, awan datang awan datang naik eh, kedua. Awan datang dan petang hujan sampai tiga hari. Melempah sampai ke Jordan. Hujan. Petang tu. Jadi saya melihat eh, saya kalau buat omis aksa, banyak orang berdoa. Doa ni di mana-mana pun makbul. Eh. Jangan kita taksuk pula. Kan? Tapi maksudnya saya banyak melihat. Dengan insya Allah orang yang berdoa orang kat sini. Saya banyaklah kisah-kisah orang berdoa dan sebagainya. Jadi saya bertanya imam. Imam. Imam Mazi Aqsa, Imam Satu Mazi Aqsa, Syekh Yusuf Abu Sunaina kan dia uh, ambil saya sebagai anak murid dia lafaz sebagai anak murid eh dia kata saya tanya imam kau kata ya, imam kata uh, sini ni maknanya mustajab ataupun adalah doa-doa mustajab tu kenapa palestin tak menang, -menang pun saya tanya kan saya baik dengan dia boleh tanya macam tu tuan-tuan jumpa sekali-sekala jangan tanya macam tu saya memang rapat dengan dia saya banyak tanya soal-soal sensitif banyak saya tanya dia Kenapa tak menang-menang pun Dia kata Muhammad Kau tahu tak Kita terutamanya di Baitul Maqdis Langsung senjata pun tak ada Senjata pun tak ada Apa pun tak ada Kalau kat Masjid Aqsa Kenapa orang Yahudi sampai sekarang Tak dapat ambil Masjid Aqsa Kau tak perasan ke Doa tu sedang dimustajabkan Dia dah ambil banyak tempat Masjid Aqsa dia tak dapat ambil lagi Bila nak ambil Allah campak kegerunan di hati mereka. Tak jadi ambil. Keluar balik tentera dia. Berapa kali banyak datang. Keluar balik tentera dia. Allah campak kegerunan tu. Kata, ush, betul juga kan? Ha, Lepas tu saya kalau datang, selalulah berdoa. Ya Allah. Kan? Maksudnya nak cerita dia, memang selalu berdoa. Tapi maksudnya, ha, ha, mana mesti aksa tu. Okay. Kita balik-balik cerita tadi. Jadi, uh, dalam catatan kita. Masjid Omar ni, dia ada tiga. Dekat sekitar Batu Maqdis. Satu, dekat dalam Masjid Aqsa ni. Iaitu tepi sini lah. Dekat Masjid Kibli ni. Tepi sini. Yang kedua, dekat sini. Sekitar sini. Dekat sini ni, dia ada gereja yang tua di dunia. Eh? Dia panggil Church of Holy Supplicant. Holy Supplicant ni, kalau ikut versi orang Kristian tempat Nabi Isa disalib. kan? Ha, tapi dalam versi Quran, wa ma wa ma salabuhu wa ma qataluhu walakin shubbihalahu. Dia tidak disalib, dia tidak dibunuh tetapi diserupakan. Ha, jadi maknanya bagi orang versi orang Kristian, Nabi Isa disalib ke sana sini. Versi orang Kristian. Tapi bagi Quran, anak anak murid dia, salah seorang murid diserupakan sebiji dan dialah yang disalib. Ha? disalib di sini. Jadi, di sini ada satu salib, ada satu gereja, Holy Supplicant. Right? Maknanya, uh, paling tua tempat Nabi Isa, kalau ikut uh, maknanya, uh, versi orang Kristen, di salib situ. Jadi, lepas membersihkan Baitul Maqdis, Nabi, bernama uh, Sina Omar, diajak untuk masuk sekitar sini. Sekitar dekat, dekat Holy Supplicant. Masuk dekat Holy Supplicant, masuk dekat Holy Supplicant, waktu asar masuk. Jadi sahabat pun azan. Allahu, Akbar, Allahu Akbar. Maka padri mempersilakan. Ha, silakan, dia turunkan. dia turunkan. saya ada manuskrip daripada bawah ni. Okay. Uh, mengenai bagaimana orang-orang Kristian menurunkan gambar-gambar untuk menghormati, mempersilakan Sayyidina Omar semayang dekat Holy Sepulchre. Tapi Sonor Omar kata tak, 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 tak. tak. Kan? Right? Maknanya aku tak semayang kat gereja kau. Sebab takut kalau aku semayang, nanti orang kata, eh ni tempat Omar semayang. Nanti mereka akan rampas gereja ni. Omar langkah. Sonor Omar langkah. Empat langkah. Saya kalau bawa jemaah, saya selalu akan suruh langkah empat langkah daripada betul-betul pintu Holy Saplika. Empat langkah sungguh. Sampai ke Masjid Omar yang kedua. Dan kat sini ada satu masjid Omar satu lagi. Maknanya di situ didirikan sebuah masjid Omar yang kedua tempat Sina Omar sembahyang asar. Ha, ha dipanggil masjid Omar. Yang pertama sini. Yang kedua kat sini. Masjid Omar yang kedua. Maknanya 40 langkah. 40 langkah sungguh eh. Tapi sebab Sina Omar tu besar jadi kalau kita kecil-kecil langkah panjang sikitlah. Ha, tapi 40 langkah sungguh. Okey di sini. Okey. Masjid Omar yang ketiga iaitu di Baitul Ham. Baitul Ham lebih kurang 20 km daripada Jerusalem dekat situ ada church yang tua juga dipanggil Church of Nativity. Church of Nativity ni gereja tempat Nabi Isa lahir kalau mengikut uh, pandangan orang Kristian. Maknanya orang Nasrani kata Nabi Isa lahir di Baitul Laham. Baitul Laham di sana maknanya di situ didirikan satu church. Sama juga esok harinya Sena Omar pun diajak untuk pergi ke Baitul Laham. Sama juga sampai tu asar. Tengah hari agak panas. Asar Masuk waktu Asar. Sama juga Church turun ke gambar-gambar pesilikan seni Omar. Maknanya silikan sembayang dekat Church of Nativity. Kali ini seni Omar ambil satu batu. Ambil satu batu, dia baling satu batu. Baling tempat jatuh tu Omar kata jom orang Islam pergi kita sembayang kat sana. Dan betul-betul di depan masjid ataupun di Church of Nativity tu, depan sebalingan seni Omar tu jatuh Masjid Omar, kan? Omar yang ketiga Jadi selepas uh, semayang di Masjid Omar yang ketiga Jadi Padipatria pun tengok watak Sunnah Oh memang betul, maka dia perserahkan Kunci Masjid Al-Aqsa Maka Sunnah pun dia Menuliskan satu perjanjian Dia panggil dipanggil, uh, Al-Ahdul -Al -Al Al-Umariyah Perjanjian okay. Orang Islam bayar zakat Orang bukan Islam Bayar jizyah Kan dua-dua bayar Adil kan? Dua-dua hak akan dilindungi. Tak boleh nak suka-suka orang Islam ambil hak orang kafir dan sebagainya tak boleh. Dipersaudarakan. Dipersaudarakan orang Nasrani dengan orang Islam yang berada di sana. Sebab itu contoh sekilas ni. Eh? Ketika peperangan salib, peperangan salib kan namanya Salahuddin al ayubi tu pada tahun 1187 Masihi. di antara division perang salib adalah orang-orang Kristian -orang daripada daripada Yerusalem orang Kristian daripada Yerusalem kan right? jadi dia bersama dengan division division uh, apa Salaudin Ayubi dipimpin oleh satu orang namanya Isa al-Awwam Isa al-Awwam salinkan nama dia jadi ahli kita tahu Isa al-Awwam tu orang orang Nasrani orang Nasrani yang sama-sama perang jadi apabila berhadapan dua kumpulan ni satu orang salib daripada Eropah satu orang Islam dan ada division kecil orang salib daripada orang Nasrani daripada Jerusalem jadi di delusion delusion raja salib raja salib macam menyindirlah eh kau kan salib kenapa kau duduk dengan orang Islam dia kata kami setia dengan perjanjian Omar eh? Ha, kami setia dengan perjanjian Omar kami tidak akan khianati perjanjian Omar ha, jadi mana walaupun berperang tu tapi maknanya kau kau orang luar Kan? Sebab tu hatta orang Yahudi pun dengan orang Kristian dekat Jerusalem dia, dia tidak baik. Orang Yahudi ludah-ludah aja orang Kristian dekat sana tu. Kalau siapa pernah tengok dia punya klip video tu. Kan? Sebab dia memang tak ngam. Sebab memang orang Islam dengan orang sana tu dia dia maknanya uh, setia dengan perjanjian Omar. Sebab so, Omar janji keselamatan dia tu. Dan yang pegang kunci holy Sepulchre adalah orang Islam. Sampai sekarang. Holy Sepulchre tu kan Church besar dia. Yang pegang lah. Kunci tu orang Islam. Pagi-pagi orang Islam akan buka. Dan family dia akan buka. Kan? Sebab dia menghormati perjanjian Omar tu. Kan? Uh, so, jadi maknanya itu tiga masjid Omar. Okey. Apa lagi di dalam ni? Dalam ni ada dipanggil apa yang dipanggil Maqam Arba'in. Maqam Arba'in tu maknanya tempat duduk empat puluh orang. Okey. Dekat tempat sini. Okey. Tentang sekilan ya. Eh? Kita nak cerita pasal wali sikit lah. Eh? Wali ya. Eh? Wali ni real wujud. Okay? Dia real wujud. Dan dia ada organisasi dia. Nak senampak ada ada tanzim dia. Dia dipimpin oleh satu orang bernama Wali Abdal. Wali Abdal eh? Wali Abdal ni satu orang saja. Di bawah Wali Abdal dia ada wal maaf so, ha? Dia dipimpin oleh satu orang dipanggil Wali Kutub. Wali Kutub. Kita biasa dengar nama Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani antara Wali Kutub yang kita kenal lah. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Makamnya berada di Baghdad. Saya baru balik daripada Baghdad. Ha, saya tengok eh, macam, mana, macam mana sampai sekarang ada sekolah dia. Ha, maknanya hidup sekolah dia sampai sekarang. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Okay. Jadi maknanya dia wali, wali, wali kutub. Meninggal seorang dengan tiga orang yang lain. Okay. Di bawah wali kutub dia ada empat puluh orang. Dipanggil wali abdal. Wali abdal ni seorang meninggal akan diganti dengan satu orang yang lain. Bawah wali abdal ada dipanggil sebagai wali nujaba. Wali nujaba ni ada 200 orang. Bawah wali nujaba baru ada wali-wali yang lain satu dunia. Kan? Okay? Jadi wali ni dia ada dunia dia. dia ada dunia dia. So, saya saya nak cerita, saya nak cerita sikitlah eh. Saya nak cerita sikit uh, pengalaman saya. Tuan-tuan ni -tuan, bibi kakak lagi kaya pengalaman daripada saya. Saya ni dengan izi Allah daripada kecil memang belajar agama kita belajar banyak konsep-konsep agama termasuk wali-wali inilah. Tapi kan saya melalui juga pendidikan macam tuan-tuan sekalian. Saya saya bermula dengan pondok, kemudian arwah saya hantar saya pergi Pakistan umur saya 15 tahun. Pergi Pakistan 15 tahun buat tahfiz. Sekarang tak perlu eh kan? sekarang banyaklah tahfiz-tahfiz yang di Malaysia bagus-bagus. Ni kita cerita 80-an, 90-an macam cerita ni. Saya dengan ustaz apa nama Aslin Bollywood tu... Uh, Bila satu batch lah tu... Tapi dia tempat lain... Tapi dia suka menyanyi... Kan... Uh, dia, jadi maknanya memang baik lah... Eh, sampai sekarang pun... Okay... Jadi... Uh, um, um, apa... Rata Pakistan... Ba balik... Barulah saya... Ambil SPM... Masuk universiti... Masuk universiti... Masuk universiti Melayu... Ambil syarah undang-undang... Lepas tu... Waktu saya habis tu... Uh, Al-Azhar... Tengah banyak bagi... twinning program... Saya pergi Al-Azhar... Masuk tahun akhir terus waktu dekat Al-Azhar, bash saya waktu tu Ustaz Rushdi Ramli, Johor, Al-Jauhari. Kan? Kalau kita kenal. Siapa lagi? Uh, Ustaz Halim Hafiz, kalau kita kenal, yang TV naik motor tu Kan? And, siapa lagi? Uh, yang antara lagi. Kan? Uh, ada banyak lah. Ustaz Kak Ikim, Ikim tu banyak. Itu uh, bash saya kat Mesir, waktu saya ke Mesir pula. Okay. Saya belajar mengenai konsep wujudnya wali tapi sebenarnya saya tak pernah jumpa kat Malaysia waktu tu eh tak pernah jumpa kat Malaysia dan dan saya pun macam eh, ada ke sebenarnya bila saya kita masuk universiti kita kita mendulukan fakta data buku rujukan kan macam tuan-tuan yang belajar di universiti bidang agama pun sama juga ada ramai orang yang mengaku maku wali-wali tapi saya kata ya ke dia wali kan sampai tahun 2005 dari 2005, saya mula merantau ke banyak negara Arab arwah ayah saya kata, Amin, uh, Amin ni gelaran keluarga eh, uh, nama saya Muhammad bin Abdullah. Amin, kalau kau habis belajar besok kau pergilah ziarah ulama'-ulama' sebelum dia meninggal. Saya mulakan dengan menziarah Yaman kan saya duduk dekat rumah Habib Omar 2005 orang tak kenal lagi Habib Omar kan dia ijazahkan saya sanad serban kan biasa kita kan kan dia okey ha saya duduk kat rumah Habib Omar tengok macam mana dia berdakwah okey jadi sebelum saya balik satu orang pelajar Melayu kat sana waktu tu kata ustaz saya kena ziarah satu orang ni ya, dia boleh baca hati saya kata ya ya je kan tapi saya layankan jelah sebab dia banyak tolong saya kat sana ha saya pun datang satu satu rumah tu. saya duduk, saya duduk berbual dalam satu jam. Lepas berbual-bual uh, pelajar Malaysia ni waktu tu sekarang pelajar ni pun dah jadi ustaz dah. Lah. Eh? Kan? Kalau saya sebut mungkin kita pun kenal nama dia. Okey, jadi dia kata, "Syekh, boleh tak tolong baca baca dia ni?" Kan? Eh? Saya jadi dia pun tengok saya, "Kau sini jap." Ya? Panggil. Dia panggil lutut bertemu lutut ni. Saya kata, oh, sudah lah. Kan? Lutut bertemu lutut ni. Kan? Dia pegang dada saya. Dia cerita semua benda. Ah, itu saya terkejut dalam silan. Oh, itu saya terkejut. Kan? jadi uh, dia pegang dada saya. Dia cerita. Kan? Itulah inilah. Waktu tu saya baru bawa rumah anak yatim. Kan? Tapi saya tak mampu. Hanya mampu sponsor dia. Syuran dia belajar je. Dia kata, kau anak yatim tak boleh buat macam tu. Anak yatim kau kena dudukkan dengan kau, kau kena terbiah dia. Aku tak ada kemampuan. Aku doakan kau ada kemampuan. Kau balik, dapat rumah, duduk, duduk dengan dia. Kan? Kau tahu macam mana? sekali, sebelum balik, waktu dia, dia, baca dan apa semua, dia kata aku, aku ingat dengan kau. Aku ingat kau sekejap satu benda. Kau kena ingat siapa benda ni. Ikhlaskan niat, ikhlaskan niat, ikhlaskan niat. Saya menjawab lagi tu. Apa pun dia tak Menjawab, kau tak ikhlas lagi ni. Menjawab lagi kau. Kau tak ikhlas kan ni? Saya balik bulan 5. Okay. Saya balik-balik bulan 8 untuk pertama kali saya dijemput masuk TV. Tuan -tuan Syilain. Dan dunia TV ni walaupun ustaz, dia boleh merubah seorang ustaz. Right? Saya teringat. Sekarang saya teringat ikhlaskan niat, ikhlaskan. Oh, patut pun ditekan ke sangat betul. Tekan betul tu. Kau ikhlaskan, ni, ikhlaskan niat. Dan benar Allah kurniakan saya dan tuan-tuan sekalian orang ikhlas amin rabbul alamin. Jadi saya balik nak nak balik saya kata Syekh, aku nak ziarah siapa lagi? Ah ha, itulah bermula perjalanan saya ke negara-negara Arab. Jadi, saya pergi ke Syria, saya pergi ke Syria, saya pergi ke Lubnan, saya pergi ke Maghribi, saya pergi ke banyak tempat sebab di hujung saya katanya Syekh Siapa lagi saya nak ziarah? Sampai 2000, 2008 di Maghribi. Syekh, siapa aku nak ziarah? Dia kata, Alaikum bil ursyadim. Kau hendaklah pergi ke Jerusalem. Dekat situ ada satu orang, kau jumpa sekian-sekian-sekian. Saya kata, macam mana aku nak pergi? Malaysia? Boleh pergi semua tempat? Ha? Pasport Malaysia valid kecuali Israel. Aku nak pergi macam mana? Tapi, ikut kau lah Syekh. Doakan <tolah> aku je lah. sekian. 2009 saya fikir macam mana nak pergi sampai saya tengah fikir macam mana aku nak pergi nak tukar pasport ke macam mana nak mana cari pasport nak apa nak, nak, nak fikir nak pergi macam mana saya fikir, fikir contoh lah. saya terlibat dengan pergambaran dengan satu stesen TV menjejakkan kaki saya dekat Al-Aqsa untuk pertama kali tahun 2009 Masya Allah kan ha, jadi saya nak cerita kat sini ok saya tanya Malaysia ada tak waktu oh, saya kat Yaman tu Malaysia ada tak ada kau pergi sekian sekian sekian, sekian, sekian tempat saya balik, saya jumpa abang saya Ustaz Jazlan. Tenung. Aku ni ada satu tok guru daripada Yaman suruh ziarah sekian-sekian. Kan? Dia kata, eh, Long punya guru pun suruh ziarah. Tapi clue dia besar sangat. Aku tak jumpa sampai sekarang. Oh, iya ke? Ah, tak apalah, cari. Cari-cari jumpa Ustaz Jazlan Kan? Di satu negeri kat Malaysia lah kita datang sembilan orang saya ingat lagi satu van kita datang semua pakai serban atau tu pakai jubah Okay pusing kan sini keliling ke sini kan dia pun tengok kan entah daripada mana orang kampung tu pun tak kenal kan right? Ya, jadi maknanya tak tak ramai kenal macam satu budak kecil yang tunjuk kita. Oh rumah pak cik tu eh kat sana. Oh sampai masuk entah daripada mana. Saya sekian-sekian. Terus macam ni ah. Eh, suspend, suspend. Entah eh, antara kami itu ada satu orang yang kawin dua. dua, kan? Entah eh, ente kawin dua kan? Macam Yang lain-lain ni semua tak fasih bahasa Arab. Sak Jazlan saya. Sampai Sak Jazlan terus cakap bahasa Arab, sampai saya cakap bahasa Arab. Mana dia tahu? Kami pakai jubah yang sama, serban yang sama, jubah putih dan, dan apa nama? Kopiah putih. Jadi maknanya wali ni dia ada dunia dia sebenarnya. Sebab tu tuan-tuan eh, saya suka nak mengimbau kisah bagaimana David Cofferfield waktu nak buat satu silat mata besar dekat Malaysia Tok-Tok Guru saya ingat dulu waktu tu Tok-Tok Guru dulu warning jangan buat dah buat kat Singapura jangan masuk Malaysia degil nak masuk juga lepas tu hilang cerita dia kan okay. ada yang mengatakan jin dia kena tangkap Allahu Alam hilang terus cerita dia tahu tak kat mana dia sekarang hanya dekat uh, dekat US tu dekat apa nama uh, tempat apa tu yang paling teruk dunia tu apa lah. yang teruk paling teruk kat US apa tu Las Vegas dekat Las Vegas hall kecil je buat persembahan sampai sekarang jumpa kat sana and dia, lepas kat Malaysia cerita dia hilang terus dia nak ceritanya wali ni dia dunia dia kan uh, yang kita tak tahu kan right? dan memang dia ada sekitar dan ada uh, di kalangan kita sebab itu kita jangan mudah mengata orang selagi mana dia jaga syariat kita tak tahu mana orang yang Allah sayang yang ada sekeliling kita kita tak tahu eh yeah? ha, uh, jadi kadang-kadang ada wali dia tahu dia wali ada wali dia pun tak tahu dia wali dia pun tak tahu dia wali kan satu hari Hasan Basri Hasan Basri terkenal dengan satu orang yang hebat dia uh, mendengar ada satu orang yang doanya cukup mustajab. Jadi dia pun jara cari orang tu jumpa. Jumpa-jumpa dia kata pak cik, kan? Aku dengar ramai orang menyebut doa kau ni mustajab. Ada orang kata kau wali. Pak cik tu kata, "Eh, tak adalah." Okeylah pak cik. Dalam hidup kau ada tak kau doa yang tak mustajab? Maka pak cik ni kata, "Ada." Semalam aku dengar nama Hasan Basri. Dia tu ulamak besar, aku doa nak jumpa dengan dia tu. Kan aku sampai sekarang doa tu tak musajab lagi. Padahal yang jumpa dah Hasan Basri tu padahal. Kan? Ada, ada orang tahu dia wali, ada orang tak tahu dia wali ya. Okey, so jadi imam mengikut Imam Masjid Aqsa dalam setahun wali abdal akan berkumpul sekitar Masjid Aqsa dari persidangan dia. Saya tanya imam lebih spesifik, imam bila? Wallahu alam. Saya pun tak tahu kata dia kan tapi di sini ada makam arbain tempat 40 wali berkumpul kan makam arbain Okay. di sini ada mihrab nabi zakaria nabi zakaria ni kan dia tak ada anak lama tak ada anak kan dia berdoa kan dalam quran Allah sebut idnada rabbahu nidaan khafiya dia minta pada Allah dengan doa yang lemah lembut merayu sangat kan uh, maknanya ada ada uh, mihrab nabi nabi zakaria kan okey itu sekitar masjid Al-Aqsa apa lagi yang kita ada kita ada di sini ya? hmm, saya saya saya, saya tu yang pentinglah untuk kita kenal masjid Al-Aqsa sebab tak nak kena, kena kenal nak kenal maka tak cinta Jadi kita boleh tahu okey okey israel la ambil benda ni tempat ni and dan dia buat macam-macam dia gali daripada sini kan dia dulu pernah gali kat sini dia gali di sini, pernah gali daripada sini dan orang-orang Palestin Islam dapat tahu dia gali menjadi perang besar dekat Masjid Aqsa. Intifadah antara yang awal-awal tu antaranya sebab penggalian Masjid Aqsa ni. Dan sekarang dia gali kat sini. Dia gali kat sini sebab ini kawasan memang kawasan dia yang dia antuk untuk kepala tu. Jadi tak tahu sedalam mana dia dah gali di sini. Apa yang dia nak cari, dia nak cari satu kotak bernama Tabut. Tabut tu act of Covenant. Kalau dalam versi bahasa Inggeris, dalam tu ada barang-barang mujizat Nabi-Nabi terdahulu. Termasuk, kalau sekarang ulama kata, barang-barang sihir zaman Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman ni kan memerangi sihir, letak dalam tu eh. Ha, ah, sihir ni diajak oleh tiga eh. Syaitan dan dua malaikat Harut dan Marut diturunkan di Babylon. Babylon mana Iraq sekarang? And Babylon. Saya berbalik daripada Iraq dan pergi Babylon, tengok bumi kota lama Babylon. Dan ada satu telaga kat situ. Jadi uh, setengah ulama kata oh dekat sekitar sinilah Malikah Harut dan Marut dia dihukum. Dia mengajar manusia sihir jadi dihukum oleh Allah Subhanahuwataala di muka bumi ini. Uh, di mana wallahu alam sebenarnya. Uh, di mananya? Ada uh, situ. Jadi dia cari tabut. Tabut tu kotak yang ada barang-barang mujizat nabi-nabi yang terdahulu. Kan? Dan dia memang nak ambil. Okey. Soal dia berjaya ke tidak wallahu alam. Tapi kalau dalam hadis Nabi SAW, alaihi wasallam besok uh, kiamat ni dia punya sikun dia tanda besar dia yang turun Imam Mahdi dulu. Imam Mahdi turun, Imam Mahdi akan pelangi negara-negara bukan Islam tunduk bayar jizyah. Kemudian keluar dajal. Dajal oh susah pula bagi orang Islam. Kemudian sikun dia keluar Nabi Isa alaihi salam, turun Nabi Isa alaihi salam. Dan Nabi Isa alaihi salam dia turun waktu tu umat Islam tertekan sangat. Ada kat seluruh dunia ni, maknanya yang ada di Baitul Maqdis dengan dengan Imam Mahdi satu subuh. Imam Mahdi dengan, nak, nak, nak mulakan sembahyang, Nabi Isa sampai. Ha, dan Nabi Isa sembahyang sampai kerana Nabi Isa pun memimpin peperangan antara orang-orang umat uh, mana Islam dan orang-orang penyembah syaitan termasuk orang-orang Yahudi. Saya dah bincang pada kelas yang lepas. Yahudi apa nama daripada daripada Isfahan. Saya dah, dah cerita kan? kenapa daripada Isfahan tu kan? Dan dibunuh tu di satu tempat bernama Kotelud. Kotelud tu 70 km daripada Jerusalem. 70 km ke sini ah. Ya. Kotelud. Di Babunlut kan, di pintu Kotelud. Ah ha, dibunuh Dajjal tu. Tonton silaan ya. Kita dengar peperangan tu sebab kita baca ending dia. Ending dia tu maknanya happy ending lah ya. Maknanya umat Islam menang kan. Jadi tak ada apalah dajal ni kan. Tapi sebenarnya dalam sejarah manusia ni hanya ada dua orang yang digelar Al-Masih ataupun Mesayah. Mesayah dalam bahasa, bahasa Yahudinya ataupun Al-Masih. Nabi Isa Al-Masih dengan Dajjal Al-Masih. Kenapa dua ni digelar Al-Masih? Sebab dua-dua ni ada kelebihan yang sama. Kalau Nabi Isa boleh turunkan hidangan dari langit, Dajjal juga boleh turunkan hidangan dari langit. Nabi Isa boleh hidupkan orang mati, Dajjal boleh hidupkan orang mati. Nabi, Nabi Isa boleh uh, ubat penyakit pelik-pelik, Dajjal pun boleh ubat penyakit yang pelik-pelik. Sebab tu hanya Nabi Isa yang akan dapat membunuh Dajjal. Iza'l-Masih, yaqtulul-Masih. Al-Masih saja yang boleh membunuh Al-Masih. Dan ketika peperangan tu kita kita baca ending dia. Ah Nabi Isa menang. Tapi peperangan tu sengit sebenarnya. Bagai bak kata pepatah Melayu, bagai buku bertemu ruas. Ramai yang syahid daripada orang Islam. Yang menang waktu tu adalah orang yang bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi peperangan tu sangat sengit sebenarnya. Kita baca ending dia. Han? Dia bukan peperangan yang kecil-kecil. Dia peperangan yang sangat sengit. Dan akhirnya Nabi Isa berjaya membunuh Dajjal. Kan? muslimin muslimat rahmatullah sekalian. Okey. Saya rasa uh, habis mengenai mengenal Masjid Aqsa. Han? Nanti boleh ambil gambar. Boleh kita sampai-sampaikan lah benda ni untuk orang kenal Masjid Aqsa. Muslimin muslimat rahmatullah sekalian. Okey. Bab yang kedua pada malam ini iaitu hubungan orang Melayu dengan Masjid Aqsa. Kita nak cerita lebih spesifik lagi iaitu orang Melayu dengan Masjid Aqsa. Eh. Muslimin dan Muslimah Alhamdulillah sekalian. Eh. Okey. Kita sekarang ni Orang Melayu, orang Nusantara, seskoran orang Nusantara ni dia ada kalau ikut tanah dulu, dulu ada dua tanah, satu tanah Melayu, satu tanah Jawa. Tanah Melayu ni Sumatera semua tanah Melayu, semenanjung tanah Melayu sampai ke Champa dan kepulauan Melayu itu tanah Melayu. Kan right? perjanjian uh, Anglo-British pada 1824 yang pisahkan tanah Melayu Sumatera dengan Semenanjung Tanah Melayu. Yang akhirnya Sumatera jadi Indonesia dan Tanah Melayu jadi Malaysia lah. itu itu Tanah Melayu. Tanah Jawa adalah uh, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur dan kepulauan-kepulauan Kepulauan Jawa. Dalam peta-peta lama dipanggil Malay Archipelago dengan Jawa Archipelago. Kan? Maknanya dua Kan? Dan ketika kerajaan Majapahit, kerajaan Majapahit ni kerajaan kerajaan Jawa dia ada catatan dalam catatan dia iaitu negara Kartagama. Negara Kartagama ditulis hubungan kerajaan Majapahit Jawa dengan kerajaan-kerajaan Melayu. Maknanya kerajaan Melayu Sumatera, kerajaan Melayu Semenanjung dan juga kerajaan Melayu Kepulauan-Kepulauan Kepulauan Melayu. Kan? jadi ada dua tanah sini. Jadi Apabila sebab orang Nusantara, dia dua-dua tanah ni. Umumnya lah. Kan, umumnya pecah dua. Uh, uh, maknanya orang Melayu, tanah Melayu dan tanah Jawa. Umum dia. Okay. Jadi orang Nusantara, kita cerita kalau Malaysia ni semua Melayu lah. Ya. Masa Jawa, Melayu sama je. Eh. Kan antuah tu kata dia takkan Melayu hilang di dunia. Tapi perkataan tu ada sambungan dia. Tapi ramai yang tak tahu tu. Kan. Eh? Takkan Melayu hilang di dunia selagi jauh ada di belakang kan uh, ha, ramai tak tahu tu ada sambungan tu kan ha, kan waktu tombang kota melaka kan kerajaan demak daripada jauh kan tolong sampai sultan demak sultan pati yunus syahid dekat melaka sampai ada bidalan pantun kan pembayang pantun jika roboh kota melaka papan di jawa kami sorongkan jika sungguh bagai dikata jiwa dan raga kami korbankan. Dan terbukti, kan, Sultan Pati Yunus syahid dekat Melaka ni, melawan Patugis. Kan? Ha, jadi, kita sebut uh, hebat sangat ke Melayu, tak menang-menang pun, jangan kita tengok yang itu sebenarnya bukan tak menang ke menang. Patugis kalah, kita kalah balik, Patugis kalah, sampai Patugis tak tahan, akhirnya serah pada Belanda. Kan patuki pun tak tahan, tak tahan aku orang Melayu ni serah pada Belanda. Kan? Belanda tak tahan serah pada British. British kata orang Melayu ni tak boleh nak, nak diajak gaduh. Kan? Tak boleh nak diajak lawan betul-betul. Jadi dia gunakan cara penipuan. Ha British macam cara kan? dia. gunakan cara kata kena dengan pecah perintah dia tu. Kan? Okay Cerita mengenai Palestin dan juga orang Melayu, orang Melayu antara yang awal respon. Mana orang Nusantara eh, Melayu dan Jawa ni antara awal respon. Saya pernah satu hari perang di Gaza dekat TV Israel yang banyak bantu Gaza adalah Eropah, mana orang Islam Eropah dan Malaysia. Nama Malaysia di highlight tau dekat TV Israel. Kan? Dan Malaysia. Jadi orang Melayu kita ni antara orang yang awal respon juga. Kalau kita tengok pada 1930 1930 waktu tu dia ada kesatuan Melayu Jawi Melayu Jawi ni Merujuk kepada Melayu Nusantara Dan itu ada orang Melayu Ada orang Jawa Jadi menghadiri 1930 mereka menghadiri Persidangan di Jerusalem Mengenai cerita, okay, Apa nama Berkaitan dengan hal ehwal Islam Khalifah tombangkan 1924 1930 tu Persidangan di Jerusalem orang Melayu kita daripada daripada tanah Jawa Kahamuzakir kan daripada tanah Melayu ada satu maknanya uh, Abu Bakar Asy'ari Abu Bakar Asy'ari ni presiden Persatuan Melayu Jawi kan eh? maknanya sama-sama ada di jurus sama sana tuan-tuan tahun lepas 1924 cukup 100 tahun tau khalifah tumbang ada banyak ijtihad ulama mengenai itu saya tak bincang pada pada kelas kali ini cukup 100 tahun tahun 1924 eh, tahun depan ini mana so, 19 2000, 2000, 2024 tahun depan. 1924 Khalifah Tomaks memang 30 mereka di, mereka buat persidangan di Jerusalem dan orang Melayu ada di sana. Hey. rupanya orang Melayu 1930 sebelum wujud Malaysia, sebelum wujud Indonesia telah bersama-sama berada di Jerusalem. Tak lama selepas Khalifah Tomang dekat dekat Turki. Kan? Maknanya eh Lama dah aku punya hubungan orang Melayu. Dan maknanya dan dan tahun-tahun berikut. Kita pergi ke belakang lagi. Catatan seterusnya mengenai orang Melayu dan juga Palestin iaitu daripada satu orang pendakwah bernama Syekh Ja'far Sadiq. Syekh Ja'far Sadiq ini dia digelar sebagai Sunan Kudus. Jadi pengislaman Tanah Jawa dipimpin oleh sembilan orang Sunan. Salah seorangnya Sunan Kudus. Sunan Kudus tu gelaran. Nama dia Syekh Ja'far ja Sadiq. Ya, meninggal pada pada kurun ke-16. Meninggal 1550 kurang lebih. Ya. Jadi dia, kenapa dia digelar sebagai Sunan Kudus? Dia antara orang yang bawa orang Melayu kita pergi ke Al-Aqsa sana itu. Ya, sebelum pergi Mekah Madinah lah. Ya, dan rumah dia, sekolah dia dan madrasahnya batu diasaskan dengan daripada batu Masjid Aqsa. Daripada batu Masjid Aqsa tu dia asaskan rumah dia. Rumah dia kan uh, sekolah dia dan juga madrasah dia. Kan Atuh Sunan Kudus. Kan? Maknanya kurun ke-15 lagi kita dah ke sana. Tapi kita tak tahu sejarah kita sebab apa? 1511 ketika Melaka tombak buku-buku Melayu ni habis diangkut bawa. Kita tak tahu sejarah kita. Kita tahu sejarah kita orientalis yang tulis untuk kita percaya ada lebih 20,000 ribu manuskrip kita ada kat luar. Saya sendiri, saya pernah saya selalu cerita. Saya pernah jumpa 13 manuskrip dekat St. Petersburg di Rusia. Saya pernah menjadi pesara jemputan di Rusia. Kan, right? pada 2009, saya pernah jadi pesara jemputan di Rusia. Di sana ada 13 manuskrip termasuk undang-undang bertulis bangsa kita Melayu yang uh, sebelum kedatangan Islam. Apa kata apa kata orientalis? Dia kata ah orang Melayu ni orang yang tak ada undang-undang bertulis. Jadi bangsa ni bangsa yang lemah. Kan? Eh? Jadi undang dia undang-undang adat. Islam datang baru ada undang-undang bertulis. Saya jumpa undang-undang bertulis bangsa kita Melayu di sana. Ada 100 muka surat lebih. Tonton dari Google, Ustaz Amin manuskrip dari Rusia. Saya pernah kongsikan benda tu. Eh, Google, jangan sekarang, nanti. Eh? Manuskrip di Rusia. Ustaz, saya kongsikan. Waktu tu zaman blog, saya kongsikan kat blog saya. Eh? saya jumpa manuskrip undang-undang kalau anda kata bangsa tu dah ada undang-undang bertulis, undang-undang tu tahun 300 Masihi tau. 300 Masihi, barat tengah tak ada apa-apa lagi. Waktu tu baru kerajaan Konstantinopel baru pecah. Rom Timur dengan Rom Barat baru pecah. Kita dah ada undang-undang bertulis. Kita dah ada undang-undang kita bertulis, Tuan Silian. Kan? Ha, tapi kita tak tahu kenapa kita tak tahu. Buku kita diangkut. Kan? Jadi kurun ke-15, ada dah catatan Oh Sunan Kudus. Kita pergi ke belakang lagi. Tatus sekalian, ke belakang lagi iaitu zaman perang salib. Perang salib ni berlaku pada a uh, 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 Jerusalem tompang kepada tentera salib pada 1089 Masihi. 1089 Masihi tentera salib daripada Eropah datang bunuh seluruh orang Islam yang berada di Jerusalem. Sampai sejarah menyaksikan uh, darah tu sampai atas buku lali tu. Kita ni, orang biasa, darah kita ni ada lebih kurang 4, 4 ke 5 liter atau 8 pint kan. Eh? Ya? Berkurang macam tu kan. Berkurang macam tu kan. Eh? Kalau 70 ribu orang, kali 4 liter berapa banyak yang ada? Cuma tuan-tuan kali -tuan, kan. Berapa banyak liter yang mengalir dekat dekat Jerusalem tu. Terutama di Baitul Maqdis tu. Dia tukar. Dia tukar ni tukar Masjid Kibli ni dengan nama Church of Church Solomon Church of Solomon Yang sini Church of Dumi. Church of Dumi. Itu yang sekarang orang panggil Doom of Rock. Doom of Rock tu berasal daripada tentera salib panggil. Kan? Right? Ha. Jadi maknanya orang Yahudi anggap sini tempat dia sebab daripada dia dekat batu tergantung tu adalah batu yang paling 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 suci bagi orang Yahudi sini dipanggil holy holies maknanya terlalu suci lah bagi dia. Kan dekat, dekat ni. Dekat dekat, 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 batu tergantung tu. Dia tukar nama. Masjid Marwani ni, Masjid Marwani tempat uh, jadi stable kuda. Kuda-kuda diletakkan -kuda di, diletak di kat namanya. Masjid bawah tanah kat sini, Masjid Marwani ni. Sebab dia tak ada kena-mena Masjid Aqsa, jadi dia hina Masjid Aqsa ni tu. 1089 Masjid. Kemudian tuan-tuan sekalian, ada satu orang panglima Islam namanya Syekh Nuruddin Mahmud Az-Zenki. Syekh Nuruddin Mahmud Az-Zenki. Syekh Nuruddin Mahmud Az-Zenki ni dia antara, kita sangat berterima kasih dengan dia sebab dia antara orang dia adalah orang yang menyelamatkan jasad Nabi daripada dicuri oleh orang Yahudi daripada Maghribi. Kau pernah dengar tak? Pernah dengar tak? Satu dua orang Maghribi daripada dua orang Yahudi daripada Maghribi menyamar jadi orang alim sangat pada tahun 1150 Masihi. Jadi Syekh Nuruddin Mahmud tu waktu tu tengah peperangan salib ni. Peperangan salib. Jadi kemudian dia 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 satu hari tu dia Nabi datang kat mimpi dia. Nabi kata tengok aku di berdua orang ini. Tiga kali bangun jaga mimpi lagi. Jadi dia kata kat panglima dia, eh apa halnya? Tak tahulah tuan, jom kita pergi Madinah lah. Sama kan, ya? nak senang faham daripada Bangkok tu, turun ke Kedah nak senang faham. Bukan daripada Bengkok tau, ni nak senang faham. Dari Jerusalem tu pergi ke Madinah. Sampai pun tak tahu apa benda ni eh. Jadi kemudian dia pun dia pun uh, dia pun buat kenduri, buat makan jemput minta gubernur Madinah jemput semua wajib hadir. Jadi kata semua hadir tak? Ada dua orang tak hadir. Siapa dia? Orang alim daripada Maghribi. Paksa dia hadir. Paksa-paksa Nuruddin Nuruddin pun pergi ke rumah dia tengok-tengok ada lubang dah sampai ke ke ke, ke makam nabi dan nampak kaki Sina Umar kan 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 dia punya turutan tu Rasulullah Sina Abu Sina Umar eh, nampak kaki Sina Umar mana kalau lambat sikit jasad nabi dia dah dicuri jadi Syekh Nuruddin Imam Azain kini jasa besar dia adalah menyelamatkan jasad nabi sallallahu alaihi wasallam jadi dia bernazar kalaulah andai kata aku berjaya tawan Baitul Maqdis. Aku akan buat dua benda. Satu, aku akan makmurkan Masjid Aqsa dan Masjid Nabi Ibrahim. Yang kedua, aku akan letakkan benda wakaf. Apa wakaf dia? Dia buat dua buah mimbar. Buah mimbar akan diletakkan satu dekat Masjid Aqsa, satu dekat Masjid Nabi Ibrahim. Tapi tak sempat meninggal dia pada 1174 Masihi. 1174 meninggal dia. Syahid tak sempat meninggal. Dia. Maka perjuangannya diteruskan oleh anak muridnya iaitu Salahuddin Al-Ayubi. Maka Salahuddin Al-Ayubi kan maknanya memerangi tentera salib sampai pada tahun 1187 Masihi. 1187 berlaku peperangan Hittin. Tak ingat tak apa apa nama perpustakaan ni? saya sebut tadi perpustakaan Hittiniyah sempena dengan kekalahan salib di peperangan medan Hittin nah, ini kan maktab Hittiniyah ni sebenar nama tu nama kekalahan salib tu mana kemenangan Islam jadi tentera uh, Hittin menang 1187 Masihi maknanya Hittin tu jauh lebih kurang 200 km dari Jerusalem maka Salahuddin Ayyubi Al pun bergerak pergi ke Baitul Maqdis kepung Baitul Maqdis. Waktu tu Baitul Maqdis dipimpin oleh satu orang jeneral. Raja Salib bernama Balian. Balian kata, sudahlah. Dulu kita bunuh 70 ribu orang Islam. Kali ini Salahuddin mesti akan akan balas dendam. Dia akan bunuh kita semua. Bila, bila, bila. Salahuddin, Salahuddin kepung. Tuan Saudi hantar utusan. Panggil Balian. Kita bincang. Right? Jadi dia kata, okey. Kita nak perang, peranglah. Okey. Maka maka kita akan perang sampai sampai akhirlah. Maka saya kata eh tak perlu. Aku bukan nak apa aku nak aku nak Baitul Maqdis je. Abi tu dulu 100 tahun dulu lebih, lebih kurang 1089 tentera salib datang bunuh 70,000 orang Islam. Mesti kau juga akan buat benda yang sama. Kau akan bunuh 100,000 orang Kristian kat sini. Waktu tu kau orang Islam ada 100,000. Maka perkata Salahuddin Al-Ayubi, Guru aku berbeza dengan guru mereka. Guru aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami orang Islam berperang dengan adab. Kami tidak akan membunuh anak-anak kecil, orang perempuan, orang tua dan orang tidak bersenjata. Pegang perkataanku, serahkan Jerusalem dengan selamat, aku jamin keselamatan seratus ribu orang Kristian daripada Jerusalem. Maka perkata balian, under distance. I'm surrender Jerusalem. Dan terbukti sejarah 1187 orang Islam mengiringi tentera orang salib pergi ke Aqqa meninggalkan Baitul Maqdis. Tak ada seorang pun kena bunuh. Ken? Nah, tengok sini. Kan? kita berperang adab. Orang Israel sekarang berperang bukan dengan adab. Dia berperang secara psikopat. Tonton baca psikopat. Ambil perkataan ni. Ambil perkataan ni Google nanti. Dia belajar psikopat. Right? Psikopat ni maknanya orang yang lack of empathy dan tidak ada belas kasihan langsung dan penyesalan dalam hati dia. Malahan psikopat dikategorikan sebagai mental disorder. Mental disorder ni maknanya macam ada jenazah kau, kau korek lagi mata dia, budak-budak kau bunuh lagi. Maknanya psikopat, orang ada psikopat batu disebut sebagai psychopath state. Mana satu negeri tu kebanyakannya orang psychopath. Ini bukan kita cakap tau tentang sini kan. kita berperang dengan adab. Orang Islam dia ada adab dia. Kan? Right? Ha jadi Salahuddin Al-Ayyubi berjaya menawan Batu Padi pada 1187 Masihi. Dan ketika itu dia meletakkan mimbar gurunya satu dekat Masjid aqsa satu lagi dekat Masjid Nabi Ibrahim. Okey, kita dalam tajuk, bukan tajuk Perang Salib tau, kita dalam tajuk orang Melayu dan juga Masjid, masjid, Aqsa. Eh. Jadi tuan-tuan saya, -tuan, kalau tuan-tuan hari ini datang dekat Masjid Aqsa dan juga Masjid Nabi Ibrahim, cuba perhatikan bunga-bunga yang ada di sana. Bunga Teknologi kayu adalah orang Nusantara. Orang Nusantara teknologi kayu. Orang-orang belah Timur Tengah teknologi dia batu tuan-tuan silian. Dia buat bina-binaan batu. Kayu orang Islam daripada Nusantara. Dan teknik membuat apa nama mimbar Salahuddin tu mana sebenarnya wakaf daripada daripada Nuruddin Muhammad Az-Zanki tapi dinisbahkan sebab Salahuddin yang letak mimbar Salahuddin tu teknik dia sama macam teknik membuat istana apa nama pulau meranti dipasak dan ditanggam. Tak ada satu paku pun, tak ada satu gam pun digunakan. Pasak, tanggam. Itu teknologi orang Melayu. Dan bunga-bunga dia adalah bunga-bunga orang Melayu. tuan sekian orang Arab juga menggunakan bunga. Tapi kebanyakan umumnya orang Arab, bunga-bunga itu disusun menjadi geometri. Itu itu hiasan orang Arab. Kalau tengok yang kita punya bidai ni bidai ini, itu bentuk bunga. Tapi nampak tak? Bunga tu adalah bentuk geometri. Pasal tak? Bunga tu adalah bunga. Itu, itu orang Arab punya teknologi. Ataupun hiasan dia punya. Gaya hiasan dia. Orang Melayu kita pokok bunga dia adalah awan larat. Dia ada punca. Dan, dan puncanya itu dia tidak akan menekan kawan awak Dia ada fasa apa apa dia. Itulah bunga yang ada dekat mimbar Salahuddin Al-Ayubi. Atau mimbar Syekh Nuruddin Mahmud Az-Zenki. Jadi mana penglibatan orang Melayu di sana dan ada catatannya tuan tahu sidan. Kan? Eh? Maknanya ada satu orang ustaz kata oh Melayu ikut berperang. Saya tak jumpa benda tu. Kalau tanya saya wallahu alam. Tapi penglibatan orang Melayu dalam pembuatan, mana wujudnya di situ pada 1187 Masih lagi. Ada di situ. Betul? Eh, kita tak tahu. Ya, buku-buku kita memang diangkut dan dicuri tuan-tuan Mana kongkong -kong 11 lagi dah ada. Okey. Kita pergi belakang lagi belakang lagi belakang lagi ya eh. eh, kenapa orang Melayu begitu maksudnya apa nama maksudnya begitu semangat dengan Palestin tuan-tuan sekalian eh? kita pergi belakang lagi saya suka nak bawa tuan-tuan sekalian sejarah yang belakang lagi pendek dengan cerita banyak lagi lah saya, tapi dah masih tak cukup kita ringkas kan zaman Nabi Ibrahim AS Okey, Nabi Ibrahim ni dia punya timeline ni bila kurang lebih 1800 tahun sebelum Masihi. Kita 2023 20, kan. Dia 1800 tahun sebelum masjid Nabi Ibrahim berasal di, daripada Mesopotamia. Mesopotamia ni iaitu kerajaan daripada dua sungai, Sungai Dajlah dan Sungai Furat. Eh, sungai Dajlah ni versi bahasa Inggeris dipanggil Sungai Tigris. Tigris daripada tiger. Eh, Tigris. Jadi kalau kita tengok eh mana Dajlah tak nampak pun dalam peta, Sungai Tigris tu adalah Sungai Dajlah. Sungai ini disebut dalam hadis Nabi SAW besok akan berlaku peperangan besar di antara sungai Dajlah dan sungai Furat. Mengeluarkan mas-mas yang berlaku peperangan ramai akan mati di situ waktu itu. Di akhir zaman nanti ya. Jadi Nabi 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 Ibrahim berasal daripada Mesopotamia iaitu kerajaan Ur. Kerajaan Ur eh. Jadi orang-orang uh, sejarah tanya Nabi Ibrahim lawan dengan siapa? dengan Namrud siapa raja Namrud waktu zaman Nabi Ibrahim sebab Nabi Ibrahim tak ada catatan dekat Babylon tak ada catatan dekat Mesopotamia tapi raja yang macam-macam Namrud siapa tengok timeline dia banyak ulama me maknanya berijtihad mungkin dan banyak berijtihad antara raja-raja raja-raja Mesopotamia Ur ni dia ada satu raja yang memang sangat-sangat macam berkuasa gagah, sombong dan ada benda mistik. Benda mistik, benda pelik Namanya Gilgamesh. Salinkan dulu. Okey, nanti tambah bacaan. Eh. jangan habis kat kelas ni eh. Ni kita kursus umum, tambah Nanti nanti boleh search siapa tu Gilgamesh. Kan? Nanti boleh. Adakah Gilgamesh itu Namrud? Boleh cari, eh. Jadi di mana Gilgamesh? Jadi dia dibakar oleh Namrud ataupun mungkin sebagai ulama kata Gilgamesh tu maka terselamat daripada api. Ha, dari api, maka dia pun lari daripada daripada Ur pergi pergi ke Jerusalem, pergi ke Haran, pergi ke Jerusalem waktu itu. Pergi Jerusalem, kemudian pergi pergi Jerusalem kahwin dengan satu orang bernama Sarah. Siti Sarah, ha? Siti Sarah. Kemudian daripada Siti Sarah, dia pergi ke Mesir, Waktu itu Jerusalem bukan kerajaan besar. Waktu tu zaman Mesopotamia ada dua kerajaan uh, lama. Satu kerajaan Mesopotamia, satu lagi kerajaan Mesir lama, Mesir Peruba. Ini kita cerita 1800 tahun sebelum Masih. Ya. Jadi di Mesir, Nabi Ibrahim berkahwin dengan satu orang lagi bernama Siti Hajar. Siti Hajar orang Mesir. Eh? Berarti dia panggil Hajar Masriyah. Orang Mesir bangga ada dua orang yang menjadi orang Mesir jadi dua isteri Nabi. Satu isteri Nabi Ibrahim iaitu Siti Hajar. Satu lagi isteri Nabi kita Muhammad SAW iaitu siapa dia? Maria Kibetiah. Maria Kibetiah tu Kibeti. Kibeti tu orang Mesir. Yang orang Mesir kata ada dua orang yang jadi isteri Nabi. Nabi kita Muhammad dan Nabi Ibrahim. Kawin dengan Siti Hajar. Balik ke Jerusalem Dapat anak daripada Siti Hajar dulu. Diberi nama Ismail. Pendekkan cerita Ismail. Kemudian Allah perintahkan untuk letak dekat. Dekat Mekah. Maknanya daripada Bangkok tu turun pergi Kuala Lumpur. Kan? Maknanya turun daripada Jerusalem pergi ke Mekah tu. Letak kat sana tu. Jauh eh. Jauh tu. Kan? Kemudian berulang alik. Sam berulang di Jerusalem satu hari. Turun malaikat. Bawa berita. Kepada Nabi Ibrahim. Isteri kau, Sarah ni juga akan mengandung. Waktu tu Sarah umur 80 dah. 80 dah. Dia akan mengandung juga anak. Maka Sarah ketawa. Macam macam tak percaya. Macam, <laughs> macam <laughs> yaya yeah, je. Macam tu lah eh. Yeah. Yaya yeah, je kan. Malaikat kata Ibrahim, Isteri kau tu sebelah ketawa tu. Kalau betul kau mengandung dapat anak, lahir, kau namakan dia macam nama gelak dia tu. Itu yang lahir-lahir dia beri nama Ishak. Ishak tu daripada hak tu. Sebab tu, nama kenapa Ishak? Nama orang dulu semua Il-Il, Ismail, Jibra'il, Mika'il, Il tu Tuhan. Maksudnya Allah lah, Il. Eh? Ha, dia bila Ishak. Okey. Kemudian lahir Nabi Ishak Kan mana ada ada nama ada nama, nama Nabi Nabi apa nama apa nama Nabi Nabi Ismail eh. Okey. Catatan daripada Baitul Maqdis Nabi Ibrahim ada isteri ketiga setelah meninggalnya Siti Sarah. Dia berkahwin dengan satu orang bernama Keturah Keturah Tuan-tuan eh? sekalian Keturah ni Bukan kita punya versi tau Orang-orang Nasrani ahli-ahli kitab Kaji siapa Keturah Tuan-tuan nanti pergi dekat uh, Amazon eh? Amazon eh? Ya, cerita, kan Pergi type Belilah buku tambahkan bacaan Type Abraham and Keturah Tuan-tuan akan jumpa kajian-kajian ahli kitab yang diterbitkan mengenai wujudnya satu orang isteri Nabi Ibrahim bernama Keturah. Kita bukan klaim Keturah tu macam uh, kita je. Ini kajian daripada ahli-ahli kitab. Dan ada catatan daripada Baitul Maqdis. Saya pernah tanya Imam Masih Aqsa. Imam, betul ke ada isteri bernama Keturah? Imam kata betul. Benda tu tak asing. Kan? Bagi orang di sana. Kita asing sebab kita belajar kafar. Hanya dua saja. Kan? Saya pun mula blok juga. Keturah. Mandai. Kita baca, baca dua keturah pula kan. Habis saya pergi bagi tempat ni, bintu rupanya biasa. Dan saya pernah pergi kampung keturah. Keturah ni orang laut. Dia duduk dekat ilat. Dekat ilat ada satu kampung. Kampung keturah nama dia. Kampung asal di situ. Yang yang mananya di situlah. Jadi kalau tuan-tuan nanti tengok buku. Ahli kitab. Ah, ha? mananya mananya uh, ahli kitab besar. Yang besar-besar tulis. Tuan-tuan type. Uh, Abraham and Keturah. Ada satu buku kajian. Anak-anak keturah nabi Ibrahim suruh pergi ke Timur. Go to East, go to East. Tonton cari sini buku tu baca sini lah. Eh? Go to East. Eh? Jadi maknanya, jadi anak-anak keturah ini yang pergi ke ke belah-belah Timur ini. Dan ada yang berpendapat anak-anak keturah ini yang yang maknanya bercampur-campur darahnya menjadi orang-orang bahagian Nusantara. Wallahu a'lam bisawab. Tapi Nabi SAW menyatakan akhir zaman antara yang akan menyemarakkan kebangkitan Islam panji-panji daripada sebelah timur. Kan? Anak timur mana? Oleh kerana hadis itu disebut daripada Madinah mungkin Pakistan, mungkin India mungkin kita Nusantara mungkin China mungkin juga Jepun Wallahu alam. Sebab itulah para sahabat mengislamkan jaluran sebelah timur. Diislamkan sebelah timur. Kan? Ada makam sahabat di Guangzhou, China sana tu. Makam sahabat. Di Islam kan jaluran timur ni tentu sudah. Kan? Jadi maknanya, kenapa di, di perlu susah payah nak mengislamkan sebab belah-belah timur belah kita ni? Dan orang Melayu kita, satu-satunya bangsa yang memang dinisbahkan dengan Islam. Orang Melayu oleh Islam tersebut dalam perlembagaan. Macam juga satu bangsa dekat Eropah, bangsa Armenia. Bangsa Armenia dinisbahkan dengan orang yang berpegang dengan ajaran Nabi Isa AS. Sebab itu orang Armenia ada tempat dekat Jerusalem. Jerusalem ni dia ada empat bahagian. Satu untuk orang Islam, satu untuk orang Yahudi, satu untuk orang Kristian, satu untuk orang Armenia. Kenapa Armenia? Sebab dia satu-satu bangsa yang menisbahkan seluruh bangsa itu adalah orang Kristian. Orang Armenia. Ha? Macam kita orang Melayu kita. Nah, orang Melayu kan takrifan dalam perlembagaan pun Melayu adalah Islam, kebudayaan Melayu dan berbahasa Melayu. Ha? tak ada tak ada mana-mana bangsa yang lain yang menyebabkan Melayu itu dengan Islam. Bangsa itu dengan agama Islam. Jadi Tuan-Tuan Syilin, kalau lah anda kata kajian ni maknanya betul, dah hadis Nabi SAW menyatakan bangsa timur tu maknanya antaranya adalah memang kita antara anak-anak timur ni, maka tak mustahil. mana kebangkitan tu daripada sini betul lah. Ha? Dan sebab itu, pada kurun ke-15 ahli kitab cuba mengkafirkan balik anak-anak timur tuan-tuan anak kita tingkatan tiga belajar Portugis tu datang ke Melaka sebab apa? kan 3G glory gospel dan juga gold mereka nak cari emas dia angkut emas sebab tanah kita ni ditulis oleh Ptolemy kurun kedua sebagai semenanjung emas Golden Kersani ataupun Aurora Kos Kersani. Kan, pernah dengar tak pasal besi Kursani? Kan? Ada orang cakap besi dia boleh Tapi saya kalau melihat buku, saya rasa besi memang tanah Melayu. Sebab Ptolemy menyebut kita Golden Kersani. Memang memang satu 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 satu, satu semenanjung yang besi dia besi-besi hebat-hebat lah ceritanya. Kan? Dan memang kalau saya cerita panjang lagi, ada Uh, apa, relau besi dan sebagainya Okey. antara tiga-tiga bangsa ni kan, okay? Melayu, orang Arab dan orang Bani Israel kita nak tengok, maknanya kalau Quran, Quran menyebut tentang dua bangsa, Arab dan juga orang-orang Bani Israel dan juga attitude mereka, orang Arab terkenal dengan pengkhianatan umumnya bangsa-bangsa lain ada juga khianat, tapi darah dia ada pengkhianatan kalau dia tidak beriman Tonton rujuk surah At-Taubah ayat 97. Surah At-Taubah ayat 97 Allah sebut Al-A'rab asyaddul kufra wan nifaq. Orang Arab kalau tidak beriman paling kufur, paling munafik. Munafik ni maknanya pengkhianatan, paling pengkhianat kalau tak beriman. Sebab tu sejarah orang Arab penuh pengkhianatan. Tengok sejak daripada zaman sahabat-sahabat lagi. Bagaimana Sayyidina Osman kena bunuh, Sayyidina Ali kena bunuh, Sana Husin kena bawa. Sana Husin tu dijemput untuk pergi ke pergi ke Kufah untuk jadi khalifah. Tentera Yazid datang, seorang pun tak bela. Dibiarkan. Cucu Nabi itu maknanya terjadi peristiwa pembunuhan Sana Husin tu. Okey alatan tuan-tuan silat. Kan? Tuan-tuan, kita belajar tombangnya Us Usmania, jahatnya adalah Kamal Atatuk. Tapi tuan-tuan kena baca 1916, ujungnya revolusi Arab. Orang Arab semuanya khianat Khalifah Usmania. Sebab dia dah jadi Khalifah mengganti Khalifah Usmania. 1916, 1917 Baitul Maqdis jatuh ke British. 1917. Kan? Sebab dia kata, okay, kita tombang khalifah, kau lantik akan menjadi khalifah orang Arab. Kan? Quran sebut, Al-A'raf asyadul as kufra wa nifak. Sekalipun ada ahli tafsir yang kata, Al-A'raf sini adalah orang Arab badui, raja-raja Arab sekarang, keturunannya apa tuan-tuan sidin? Keturunannya apa? Kalau kita sebut al-a'rab dalam Quran tu adalah orang badui. Raja Arab Arab sekarang itu orang apa? Adakah bangsawan Quraisy ataupun berasal orang badui? Kalau dia orang badui disebut Quran al-a'rab Ashadul kufra wan nifaq. Kan? Eh? Kalau tak beriman eh. Ni kita tak beriman. Orang Yahudi pula Quran sebut apa? Paling penakut. Dan memang orang Yahudi ni memang bangsa dia penakut. Kan? Dia tak berani nak menentang mata. Kalau kita pergi lah, kita tengok dia, dia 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 dia, dia, dia beralih mata dia. Kan? Dan Quran Allah sebut bagaimana ketika Nabi Musa ajak berperang, ajak berperang dia kata apa? Musa izhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qaidun. Musa, kau pergilah perang dengan Tuhan kau. Nanti dah menang tu kau panggil lah kami. Kan sejarah Quran sebut benda tu. Dia memang paling penakut. Dia, dia tak berani tuan tuan dalam darah dia gender ada ada memang memang penakut kan eh? kita bukan buat cerita tau tuan, -tuan boleh baca psikologi Jewish psychologist dia memang bangsa yang penakut ahli psikologis tu pun mengakui Quran pun juga menyebut benda tu kan eh? orang Melayu kita ada apa tuan, -tuan silan ha? orang Melayu kita kalau kajian daripada orang Barat, orang Melayu ni, dia ada satu kelebihan, dia memang orang berani. Orang Melayu adalah orang yang berani. Orang Melayu satu-satunya bangsa mana orang Nusantara orang Melayu semuanya orang Melayu, Melayu ataupun bangsa Nusantara dia ada apa dipanggil sebagai amuk. Tuan-tuan pernah dengar amuk dalam kamus tu berasal daripada perkataan orang daripada perkataan Melayu. Amuk ni bukan mengamuk laki bini tu eh. Bukan mengamuk ke bini. Apa nak kahwin lagi. eh. Baling pinggan itu mengamuk eh. Amuk ni sampai satu stage dia dah tak takut mati dah. Benda tu ada ada jin kat tuan-tuan sekalian ni. Ya? tuan-tuan kalau beriman ada nekat tuan-tuan jadi orang yang berani tuan-tuan itu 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 bukan kita klaim sebab kita orang Melayu eh <laughs> kita orang Melayu berani tu kita bukan klaim itu kajian daripada barat sendiri pun mengakui orang Melayu tu dia ada amuk amuk tu maknanya dia berani mati dia macam tak takut matilah kan right? ha, sebab itu tuan-tuan mungkin juga benda itu yang nabi bagi hin besok baginya semaraknya kebangkitan Islam Daripada bangsa-bangsa sebelah timur ini Dan kitalah antara satu-satunya bangsa Melayu Yang bercampur-campur Berbagai-bagai bangsa Macam kita ni sebagai koleksi Semua bangsa Muslim di dunia Yang berada dengan orang Melayu Hari ni kalau tuan-tuan pegang Pasport Mesir Tuan-tuan confirm kena tahan dekat immigration Eh hey, muka Jawa Melayu Tapi pegang pasport Mesir Saya orang Arab Oh tak percaya dia Tuan-tuan pegang pasport Turki Kena tahan confirm kau ni muka bukan macam orang turki tapi orang melayu muka jauh ada muka cina ada muka turki ada muka arab ada muka bengali ada muka apa yang tak ada Tuan-Tuan Indonesia tak depan depan Melayu ni kan kita gabungan semua bangsa tuan-tuan sebab tu banyak bukan, bukan kita pernah claim eh banyak mas orang-orang kata kebangkitan akhir zaman tu memang daripada antaranya antaranya adalah belah-belah kita ni tuan-tuan Kan, jadi mudah-mudahan buat persediaan tingkatkan diri tingkatkan iman tingkatkan ilmu tingkatkan kefahaman bukan semangat semata-mata kita kena kenal leluhur kita kita punya sejarah kita kita punya jati diri kita dan kita kena kenal kan apa yang membuat kekuatan kita itu Islam itu sendiri untuk kita menjadi sebuah bangsa kan yang hebat sebagai bangsa muslim di akhir zaman ini insyaallah jumpa malam esok اقول قولي ما سمعتم استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته